Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat petang semua. Hari ni kita menjaga dekat pasar malam sik. Ada macam-macam. Ada bangles stainless steel, cincin stainless steel, ada gelang emas Korea, ada batu cincin, ada minyak gamat panas, ada minyak gamat biasa, batu RM3. Ada ubi geli 50 ubi geli kering 50 gram RM5. Ubi geli basah 250 gram RM5. Ada jeruk, ada yak ubi geli botol besar RM10. Yak ubi geli botol kecil RM6. Ada coklat, ada yak mangga. Hasilnya kan. Sebelah ni ada kedai burger macam-macam.